Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin yang masih lagi bersama dengan channel seadanya. Baiklah, sidang kita pada pagi ini membicarakan akan sebuah hakikat yang amat pedih di akhir zaman. Sesatnya jalan anak-anak Adam atau hilangnya kasih dan sayang di akhir zaman. Di dalam saya mengeluarkan buku Cahaya Mata Melayu Warisan Adam dan Hawa. Pada pagi ini kita mulakanlah seperti mana yang dinyatakan di dalam mana-mana aliran agama ataupun kepercayaan manusia di muka bumi. Mulakanlah segalanya itu dengan yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bersama dengan yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Mulakanlah segalanya itu dengan kalimah dan kata-kata ingatan serta memori memori kasih dan sayang yang telah diterima daripada kurniaan yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Maka nyatalah pada anak-anak Adam akan kebenarannya kalam Allah, bicaranya, wahyunya yang telah diterima daripada penghulu kita, Nabi kita, Rasul kita, Rasulullah SAW. Di dalam anak-anak Adam mengenang kembali, memperingati akan jalannya asal muasal dan jalannya yang akan dijemput pulang. Maka pada pagi ini kita bangkit daripada tidur. Atas kasih dan sayang yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, kita tidak digigit serangga. Kita tidak berlaku cacat cela di dalam nyenyaknya tidur kita. Maka di akhir zaman, anak-anak Adam seolah-olah kehilangan arah dan tuju. Dunia ini dipenuhi dengan peperangan, sengketa, dunia kapitalis, riba, bunga, pijak memijak. Tidak ada keadilan, porak-peranda. Kenapa dunia yang kita warisi pada pagi ini sedemikian rupa? Kerana kebanyakan manusia itu lupa akan asal-usul dan asal-muasalnya, wujudnya mereka, berdirinya lembaga mereka pada pagi. Maka mereka keluar daripada rumah pada pagi. Mereka duduk di meja, mereka duduk di kantor, mereka mengambil jawatan di atas keluarga Adam. Mereka lah penguasa, mereka lah Perdana Menteri, mereka lah raja, mereka lah sultan, mereka lah tentera, mereka lah jeneral, mereka lah bos-bos. Hidup di dalam dunia yang melupakan kekeluargaan dan titik asal muasal kasih dan sayang. Jadi pada pagi ini kita bangkit daripada tidur, saya ulangi. Terlupakah kita pada pagi ini di dalam sejarahnya keluarga Adam dan Hawa, cahaya mata ketuhanannya ini di dalam bahasa Melayu, kita wujud atas dasar kasih dan sayang. Kasihnya Adam kepada Hawa, sayangnya Hawa kepada Adam. Di dalam kasih dan sayang itu maka zahirnya cinta. Cinta yang mewujudkan dan membawa kepada gelanggang tauhid, yang akhirnya menzahirkan zuriat dan cahaya mata tauhid kasih sayang dan ketuhanannya Isa. Maka pada pagi ini nyatalah nyatalah siapakah dan apakah sebenarnya anak-anak Adam. Kita lahir di dalam gelanggang tauhid. Kita terzahir, kita dipakaikan api angin air tanah dan diberikan hayat jiwa dan nyawa ini di dalam suatu tawafnya daya-daya dan tenaga-tenaga di dalam sebuah rahsia yang nyata. Tauhid, kasih sayang, Ar-Rahman Ar-Rahim, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Maka sekalian unsur-unsur yang ada di dalam jasad saya, pemikiran saya, sel saya, DNA saya, wujud dan terzahir daripada suatu titik awal kejadian manusia, titik pangkalnya, pokoknya, tauhid, kasih sayang, panggilan pulang. Jadi intipati kepada benih-benih keluarga Adam.
dan Hawa. Ayahanda dan bonda pertama, ayahanda dan bonda, sekalian anak-anak Adam disayangi, dikasihi. Kita mewarisi. Dan di atas kasih dan sayang itu berlakulah titian masa. Maka manusia itu beranak pinak. Ada yang beranak pinak diperanakkan di atas dasar kasih dan sayang. Ada yang di atas hawa nafsu kerana cubaan dan juga gelora yang disalah tafsirkan. Maka kesucian dan kemurnian keluarga Adam dan Hawa telah tercemar. Intipati kepada kasih dan sayang ini gagal difahami di akhir zaman. Kasihnya ibu, sayangnya seorang ayah, tidak mahu benda yang buruk berlaku kepada keturunan mereka. Kerana apa? Kerana sebahagian daripada apa yang ada pada anak-anak itu, putera dan puteri Adam dan Hawa. Kalau puteri ianya sebahagian cerminan kepada ibu. Kalau lelaki cerminan kepada ayah. Ayah melihat si anak itu adalah dirinya juga. Kalau terjadi apa-apa pada anak, seolah-olah terjadi sesuatu kepada ayah. Maka tali kasih dan sayang ini akhirnya zaman berzaman semakin merosot dan gagal difahami. Nyatalah tali kasih sayang, tenunan sulaman sebuah kisah yang tidak ada sempadan masa. Kerana di suatu masa dahulu, titik pangkal kepada Rahman dan Rahim, kasih dan sayang ini di luar gelanggang masa. Di luar gelanggang masa, di suatu tapak yang dikatakan tapak keabadian. Maka apa yang ada di dalam sekujur jasad lembaganya anak-anak Adam pada pagi ini, berdirinya kita, hidupnya kita, sihatnya kita, sedarnya kita, warasnya kita, atas titik tauhid, kasih sayang, cinta kehambaan, dan semuanya yang murni dan suci, yang bermula di gelanggang kasih sayang Ar-Rahman, di tempat dan ketinggian yang amat tinggi tadi. Jadi manusia bisa berpolemik pada pagi ini. Mereka boleh menceritakan hikayat, kisah Adam dan Hawa. Mereka bisa bermakrifat. Mereka boleh menceritakan umpama 1000 tahun tidak habis ditelan di zaman. Tetapi di manakah jiwanya tadi? Di manakah intipatinya, kesinambungannya, kasih dan sayang yang senyata-nyatanya berpijak di bumi yang nyata pada pagi ini? Maka pada pagi ini anak-anak Adam umpama di dalam kesesatan yang nyata. Mereka gagal memahami erti, maksud dan intipati kasih dan sayang yang mewujudkan mereka, yang menjadikan mereka cahaya mata, permata dan barang yang disayangi oleh ayah dan bunda. Maka pada pagi ini kita seolah-olah tidak ada pertalian, tidak mengingati, tidak mengenang, tidak mau langsung ingat kepada asal usul kita. Lupa diri. Di dalam kita lupa diri, kita mengejar dunia, kita juga adalah ayah, kita juga adalah anak. Anak lupa ayah, ayah lupa anak. Terzahirnya anak, ketika kecil disayangi, dah besar, kamu bawa hal kamu sendiri. Itu dunia barat independen, kata mereka. Ayah dah tak peduli anak, anak dah tak peduli ayah. Saya berdikari, berdiri sendiri. Di gelanggang keangkuhan dan berdiri sendiri dan diputuskan, dipotong tali kasih dan sayang, maka terjadilah apa yang terjadi di dunia barat. Di sanalah bermulanya kapitalis, consumerism, competition, survival of the fittest. Yang kuat saja bisa kaya, yang kuat saja yang meraja. Tapi akhirnya bila mereka mencapai kekayaan tiada sempadan, mereka dah tua, dah nak mati, mereka berzakat, mereka memberikan harta mereka pada yang sedar diri.
Dan mereka melihat anak-anak manusia selaku anak-anak mereka sendiri. Tapi pada waktu itu jalannya sudah lambat. Masanya sudah di penghujung jalan. Jadi pada pagi ini, di tengah-tengah saya membicarakan dan menulis cahaya mata permata Adam dan Hawa warisannya keluarga Melayu. Kita ini keluarga. Kalau saya lebih tua, saya dipanggil abang. Kalau saya lagi tua, saya dipanggil ayah. Lagi saya tua, dipanggil datuk. Ada orang panggil Tok Fauzi, ada orang panggil Ayah Fauzi. Dan kadang saya dengan guru-guru saya yang lebih tua, yang saya mengatakan datuk, ada saya panggil ayah angkat dan sebagainya. Maka ini adalah suatu hakikat kewujudannya manusia di muka bumi. Yang mana pada hari ini, rahsia wujudnya manusia itu acap kali kita lupakan. Kita dah tak pandang kasih dan sayang. Maka bila mana kita tidak ada di dalam gelanggang kasih dan sayang, bagaimana hendak kita menggapai makamnya tauhid tadi, kedudukannya kesatuan tadi, kesatuannya bersatunya kita di dalam satu keluarga. Wahai anak-anak Adam, janganlah kamu ikuti musuh kamu, musuh keluarga kamu, yang menghasut, yang mahu kita lupa kita bersama dengan yang maha pengasih dan maha penyayang. Wujudnya kita di atas talinya, intipatinya rahsia kasih dan sayang tadi. Berapa besar nilai kasih dan sayang? Ada orang kata erti lapisan Bismillahirrahmanirrahim tadi bersama atau menyebut dan mengenali dan memahami lapisan-lapisannya itu saja tidak tertanggung di bumi. Dan ada rahsia di sebalik semua rahsia. Di dalam kasih dan sayang itu berlaku yang dikatakan tarikan daya-daya positif dan negatif, elektron ataupun neutron ataupun kuantum fizik itu sendiri. Tetapi seperti biasa, ada yang melihat daripada segi daya tarikan, kekuatan, kesaktian dan karamah, dan mereka melupakan intipati kepada wujudnya sekalian yang wujud di jagat raya. Maka kasih ibu membawa ke syurga. Dan tidak ada kasih ibu yang sebenar-benar ibu membawa ke neraka. Tidak ada sayangnya ayah yang membawa ke neraka. Sayangnya seorang ayah pastinya sanggup berkorban. Sanggup berkorban biarlah anaknya ke syurga. Walaupun ayahnya akan menanggung hutang ataupun padah. Maka kita kembali kepada dunia akhir zaman. Di dalam kita bercerita kepelbagaiannya ilmu, kepelbagaiannya dunia yang semakin maju dan canggih. Tanpa kita sedari, kita mula menjadi ibarat robot, zombie. Tiang dan teras intipati kekeluargaannya Adam tadi ditinggalkan. Mereka lebih memandang kepada ilmu, kekayaan, kasta. Mereka tidak memandang kita selaku saudara atau keluarga. Mereka memandang kita selaku seteru, musuh, rakyat, hamba yang bisa dipijak-pijak. Amat tipis kebenarannya di akhir zaman. Maka di situ terang jelas dan nyata, mereka telah membuang keluarga. Mereka sudah menjadi anak-anak Adam yang derhaka. Ini bahasa literal lah, literal. Malah mereka tidak mahu memandang langsung, apatah lagi mengenang, memahami dan mengenali ayah dan ibu mereka. Mereka hanya memandang ayahanda dan bonda ini sekilas pandang. Pandang, salam, terus ke langit. Tidak mengenali apa barang yang ada di hadapan. Anak-anak yang tidak mengenang budi. Maka bila isu budi ni insya-Allah lah kan, akan muncul lah kan perkongsian insya-Allah usai hari raya dengan seorang penulis. Nama dia Tan Sri, yang telah menzahirkan buku
naskah budi berkenaan dengan orang Melayu. Tetapi di dalam kita melihat daripada perkataan budi tadi, dianya sebenarnya menjurus dan membawa kembali kepada budi yang pertama-tama, budi pekerti yang mulia. Berselirat berbagai konsep perkataan, definasi dan takrif. Ada berjuta bintang di langit, ada berjuta permata-permata ilmu. Tetapi sedarkah kita pada pagi ini, bagi mengakhiri sidang yang agak pendek ni selingan ya, siapakah kita pada pagi ini? Apa barang kita selaku manusia? Wujudnya kita atas wujudnya apa? Berdirinya kita atas jantung tiangnya siapa dan apa? Siapa yang memandang kita hampir 24 jam? Siapa yang terasa apa yang kita rasa? Tetapi kita tidak merasakan apa yang mereka rasa. Siapa yang mahu memanggil kita pulang, tetapi kita tidak mahu pulang? Siapa yang memandang di dalam kesedihan, kesayuan? Siapa yang tidak terlepas pandang kepada kita, tetapi kita tidak mahu memandang, berpaling? Dan mereka sepasang itu seolah-olah tidak ada nilai di akhir zaman. Suatu kebenaran dan hakikat yang amat pedih sidang penonton. Itulah yang gaib sebenarnya. Itulah di antara keilmuan gaib atau batiniah di dalam ingatan, tali Allah, tali silaturahim. Silaturahim kasih sayang yang siapa, pada siapa, kepada apa yang perlu kita kenang kembali. Maka inilah sebahagian daripada celoteh hamba di pagi hari. Sementara menyiapkan naskahnya buku Cahaya Mata Permata Adam dan Hawa, warisan keluarga Melayu yang telah hilang ditelan di zaman, insya-Allah akan bertemu dengan penonton, pendengar dan pembaca pada 18 hari bulan 3 2024 insya-Allah. Semoga anak-anak Adam, warga Melayu, bangsa saya, kaum saya, kembali mengenali diri mereka dengan sebenar-benar kenal, ingat dan faham. Dan semoga kita menjadi anak-anak yang soleh. Semoga kita menjadi ayah dan ibu yang sebenarnya ayah dan ibu. Dan kita boleh dan bisa mengembalikan, memberikan kefahaman kepada putra dan putri yang telah kita zahirkan ini. Siapakah sebenarnya mereka itu di pentas sebuah kewujudan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.